Mm-hmm. <laughs> di akhirat kelak. Amin ya Rabbal alamin. Subhanallah. Dalam majlis ilmu ataupun taman syurga Allah ini, insya-Allah di sinilah a uh, bidadari-bidadari syurga Allah. Insya-Allah dan juga bidadara, bidadara ke kalau orang lelaki. Insya-Allah pemuda-pemudi yang akan menghias akan mendiami syurga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Terlebih dahulu, saya, Ustazah, saya tengok mungkin pesyarah ada sama ke ni? Staff layar, mungkin ibu bapa, Allah Alam. Ustazah mohon maaf sangat-sangat. Sepatutnya start 8.30 kan? Tapi terlambat dalam 20 minit. Banyak juga terlambat tu. Ustazah sendiri kurang sihat. Kedua, suami Ustazah pun dia baru saja sampai maghrib tadi. Maksudnya dia kerja agak jauh sikit Melaka. Aa, ha, jadi Ustazah mohon maaf di atas kelewatan dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah yang sabur, Allah yang maha penyabar memberikan kita sabar sabar dalam menanti tadi. Ha, siapa yang memilih sabar dan reda, insyaAllah itulah kaedahnya Allah nak membersihkan hati kita. InsyaAllah. Fasaburun jamil walakal jannah. Sabar itu indah dan bagimu adalah syurga. Subhanallah. Jadi sabar tu kan takkan datang bergolek. Ah ha, mesti ada sesuatu yang berlaku. Allah create sesuatu untuk menguji sabar kita. Kalau hilang sabar, ah ha, pandailah ustazah buat Alasan ha, kan. Pandailah dia pusing kan. Ah ha, guna hujah-hujah dan sebagainya. Jadi insya-Allah kita di kalangan as-sabirin sehingga insya-Allah kita semua layak dipanggil, diseru di akhirat kelak dengan satu seruan yang sangat indah. A'udzubillahi minasyaitani rajim. Salamun alaikum bima sabartum Salam sejahtera kepada kamu Wahai orang-orang yang sabar Disebabkan sabar kamu di dunia dahulu Walaupun kamu masih muda lagi Cabaran hidup kamu pun tak kurang hebatnya kan Kamu sentiasa berperang Dengan perasaan apa Dengan kawan-kawan yang ada klip-klip ha, Mungkin ada rasa sedih dengan ibu bapa Kadang rasa mak ayah tak sayang Kadang ha, stres dengan pesyarah Stres ke dengan pencara? Tak. tak. Oh, UC memang terbaik lah. Memang tampal muka pencara yang dalam bilik. <laughs> Subhanallah. Kemudian, apa ni, mungkin stres dengan exam. Stres ke dengan exam? Tak juga hebatnya. Memang tak sabar-sabar kau boleh hari-hari nak exam. Masya Allah, Allah Akbar. Sazah memang jumpa memang bakal-bakal ahli syurga sungguh ni kan. Amin ya rabbal alamin. Salamun alaikum bima sabartum. Bima sabartum. Fiman Allah ni ayat sebelumnya Allah berfirman apabila masuk orang-orang sabar ke dalam syurga kemudian akan keluarlah daripada setiap penjuru syurga para malaikat beratur berdiri untuk menyambut orang yang sabar masuk dalam syurga. Lalu akan diucapkan Allah dan para malaikat akan ucap salamun alaikum. Salam sejahtera ke atas kamu disebabkan sabar kamu di dunia dahulu subhanallah siapakah orang-orang yang sabar tu boleh angkat tangan tak <laughs> ha ada yang tak confident ha separuh je dia tengah-tengah dia sabar tak sabar ha sama je subhanallah alhamdulillah ustazah sangat berbesar hati dengan jemputan ni ha, terima kasih UNICEF ha, Sains Islam Malaysia Terima kasih kepada pelajar yang menguruskan di bawah apa dia? Persatuan Ah Sekretariat Rakan Muda. Muda sangatlah ni. Ha <laughs> nampak muda. Saya sebenarnya cari satu wajah ni yang sangat saya kenal ni. Masa kecil buat susu lah untuk dia. Tak nampak lah. Tak ada. Oh, wajah nunggu tu. Tobe tak ada. Ha. Adik ustazah tak tahu ada ke tak ni. Ustazah ada adik, adik bongsu di Yusim namanya Nabila. Mana? Tak apa tak apa. Mana Nabila? Ah ha, okey ada tu ada tu. Kakak eh jatuh maruah adik tak datang kakak datang jamah. Ada ada tu. Nabila memang pemalu. Ha itulah. Okey. Alhamdulillah subhanallah. Ha, terima kasih juga ha, serta artika yang sama ikut lepas tu ada dua orang ni senior Yusim ni. Nah ha, Hafiza dengan Syuhada. Ustazah Hafiza dengan Ustazah Syuhada ni. Ah ha, dulu dia orang kuat juga Yusim ni. Nampak tak kuat? <laughs> subhanallah uzazah ni bila dengan student memang jadi level tu macam orang muda. Ah ha, memang nampak macam destini kan. Ha, tolong layakan kau tak berhenti sekarang juga. <laughs> Okey, subhanallah alhamdulillah. Ha, syukur pada Allah, selawat dan salam buat Nabi Muhammad sallallahu <coughs> alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, subhanallah. Dengan perantaraan lisan baginda lah telah sampainya di salah Islam, iman, ihsan, agama yang kita anuti sekarang dengan pengorbanan air mata, air peluh, darah yang menitis akhirnya sampai Islam tu kepada kita. Pengorbanan para pemuda-pemudi di zaman Rasulullah, para balu, para janda dan sebagainya, anak-anak yang kehilangan ibu bapa subhanallah, pengorbanan mereka yang menyebabkan hari ini kita dapat menikmati Islam yang kita sebut kita sebagai muslim kemudian insyaallah kita mukmin insyaallah kita juga mu muttaqin jadi dah sebut nama nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ambil masa berselawat sikit, boleh? Boleh, boleh ke nak dengar suara pelajar Yusim ni? Boleh, boleh ya, kuat-kuat ya Baik, Baik Okey. Bismillahirrahmanirrahim Sama-sama lah serentak ya Macam skema pula kan Macam kelas ni apa ni kan Bisa-bisa baca, ok serentak ya Wahid, Isnin, Selasa. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام على kita alunkan tu dengan daripada hati sebab ada malaikat yang tugasnya menyampaikan salam dan selawat kepada Nabi. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna lillah malaikatan yuballighunani an ummati salam. Sesungguhnya di sisi Allah ada malaikat yang menyampaikan salam dan selawat daripada umatku. Jadi walaupun kita ni memang tak dikenali pun oleh penduduk bumi ni kita tak dikenali oleh manusia tak apa. Tapi sekiranya kita berselawat dalam dengan hati, dengan keikhlasan, dengan ketulusan, dengan kekhusyukan, insya-Allah nama kita naik ke langit. Ya Rasulullah, umatmu yang bernama Asma, contohlah, Siti, Nabila, Atika, Syuhada, ha, Fiza, ha, sebut yang tahu je lah. Ya Allah, umatku yang bernama Siksikan menyampaikan salam dan selawat kepadamu. Tapi bila kita ucap salam dan selawat tak rasa gementar di hati kita. Itu tanda hati kita sangat sakit dan tertenan. Okey, kita sambung lagi. Boleh? Okey, semangat, semangat ya. Suara bunyi sedap-sedap belakang, macam kori belakang. Jauh kan dia duduk sebab mungkin dia nampak penuh. <laughs> Jadi dia tak boleh nak ni. Dia ada makam tertentu saja yang dia nampak Para malaikat Allah Subhanallah Itu yang dia tak boleh duduk depan tu Allah Allah Kepada Asabillah Sakastik Ustaz Zahir Okey Sambung ya ha, Pujian terhadap Rasulullah Wahid Isni Salasan Ashraqal badru alaina. Fakhtafat minhul buduru Mislah husni kamaru <Sessizuk> قط يا وجه السرور <سؤال> أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغني أنت مصباح الصدور يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين اللهم صل وسلم وبارك عليه صلوا عليه سبحان الله Man salla alaiya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyara salawat. Barang siapa yang berselawat ke atasku satu kali, Allah akan berselawat kepadanya sepuluh kali. Bila kita ucap salam dan selawat kepada Nabi sepuluh kali, Allah akan balas selawat itu seratus kali. Bayangkan. Siapakah kita? Kita hamba Allah yang sangat banyak dosa. Dosa mata, dosa mulut, dosa hidung, dosa telinga, dosa tangan, dosa kaki. Terlalu banyak dosa. Antara dosa dengan pahala mana lebih banyak? Dosa. Tapi dengan kita mengucapkan salawat pada Nabi, kita berhak dan kita layak dapat salawat daripada Allah. Bukan asbab kerana kita banyak melakukan ibadah tak. Bukan kerana kita baik. Bukan kerana kita suci. Tapi Allah bagi kelebihan kelebihan bagi orang yang mengucapkan salawat dan salam ke atas Nabi SAW. Nabi bersabda lagi. Ghurima 'amfun manzukirtu wa indahu lam yusalli 'alayya. Gugila malanglah kalau ayat Ghurima tu celakalah kamu apabila disebut namaku dan tidak berselawat kepadaku. Bukan nak kata nabi nak sumpah ataupun nak kata apa tapi nabi nak bagi kita faham sangat malang bagi kamu apabila dalam satu majlis lalu disebut nama Nabi Muhammad kita tak ucap selawat pada Nabi kerana itulah talian hayat kita untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Jadi ustazah menyeru diri ustazah sendiri kalau dalam sepanjang kuliah kita ni a slot kita ni ada ucap ada sebut nama Nabi Muhammad kita terus sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Allahu Akbar. Jadi tajuk yang diberi malam ni ialah mutiara diri adalah ha hati. Mutiara dili adalah hati. Subhanallah. Hati berada di mana? Oh, sini. Hati dekat mana? Hati tu kalau bahasa Inggeris kita sebut apa? Heart. Heart tu apa dia? Hati ke jantung? Kalau hati liver, betul ke? Liver duduk kat mana? bawah, rusuk kiri. Betul tak? Betul. Lepas tu kenapa kalau sakit hati tunjuk kat sini? <laughs> Sepatutnya berdebar-debar hati saya. Ha? Berdebar-debar hati. Sakit hati. Ha? Tunjuk hati tu. Sebab itu sebenarnya yang berdebar-debar tu jantung kita berdegup kencang. Betul tak? Ha, sebab tengok awek lalu jatuh luruh tu. Ha, Duda, duda. Memang sebenarnya terjemahan hat tu adalah jantung, betul tak? Sebab itu sebenarnya terjemahan yang yang lebih tepat adalah jantung. Tapi senang kita sebut jantung hati lah. Tak apalah, memang sinilah hati kita, betul kan? Kita letak kat sinilah jantung hati kita. Subhanallah. Ramai mana orang yang sangat mengambil berat tentang zahirnya. Bila sakit, segera jumpa doktor. Naik jerawat sebiji je. Dia dah susah hati dah. Betul tak? Orang lelaki susah hati tak naik jerawat? Alah, iyalah tu. Ha. Tak ada jerawat orang lelaki ni kan? Ya Allah, penampilan zahir. Kalau sakit, kita segera jumpa doktor. Sakit kepala, kita makan panadol contohnya. Bila kereta sakit, kereta rosak, cepat baiki. Bila rumah rosak, secepat baiki. Pakaian kita, bila orang tegur, eh kenapa engkau pakai baju ni? Nampak macam berisi je. Oh, ya ke? Baju ni menyebabkan aku berisi. Tu kali tak akhir dia pakai baju tu. kalau baju tu, kau ni smart lah pakai baju ni. Oh, kalau boleh 24 jam nak pakai baju tu. Betapa pentingnya penampilan, Luaran sangat kita jaga. Tiba dah siap-siap keluar, nampak tudung kotor. Sanggup tak masuk balik tukar? Subhanallah. Kalau tadi tu masuk pintu tu kan, ada tes. Tes dulu. Lalu alat pengesan penyakit hati. Allahu Akbar. Kalau paling kuat tu, tek. Ha. Okay, yang kurang tek sikit kan. Rasa tak ada tak orang nak lalu kot pintu tu Pengesan penyakit hati Takkan lalu Sebab semua akan berbunyi Syukurlah kita ni tak ada alat pengesan Sakit hati, penyakit hati Tapi pengesan demam Untuk sakit jantung, semua boleh dikesan Betul tak? Betul. Tapi jalan ni kan tengok semua suci Bersih, ni tengok orang lelaki Tengok muka beriman, soleh je ni Tengah malam buat apa seorang-seorang? <laughs> tidur masya-Allah tahajud masya-Allah subhanallah ramai mana tengah malam buat mak maksiat tapi Allah tutup pagi esok pakai tudung soleh soleh je nampak betul tak bukan orang lain ustazah ni cakap pasal diri sendiri juga ni masya-Allah astaufirullahalazim okey ramai mana yang mengambil berat tentang penampilan zahir tapi tak mengambil berat tentang penampilan ha hati. Allah berfirman dalam Al-Quran, Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqallahul azim. Maka berjayalah orang yang sentiasa menyucikan hati. Ingat tak firman Allah ni? Dan betapa betapa buruknya, betapa hinanya orang yang mengotorkan hati. Masya Allah. Rasa-rasa hati kita ni warna apa dah sekarang ni? Kalau warna putih, agak-agak warna apa dah? Warna pink Warna hitam Warna coklat Banyak tak rasa bintik-bintik hitam? Banyak Masya Allah, subhanallah Okey, mari kita tengok Mutiara diri adalah hati Segopar daging itu adalah hati Allah berfirman auzubillahi minasyaitanirrajim yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim sadaqallahu alazim di hari yang tidak ada manfaat sedikit pun harta benda dan anak pinak kamu kecuali orang yang datang bertemu dengan Allah iaitu di hari kiamat kelak di padang mahsyar kelak dengan jiwa yang selamat Ustazah minta adik-adik ustazah sekalian para wanita yang salehah pada lelaki yang saleh. Pada waktu ini pada saat ini tolong hadirkan hati masing-masing di taman syurga Allah ini. Kemudian kita sama-sama pasang niat ya Allah aku nak bersihkan ha hati. Sebab orang yang bahagia dunia dan akhirat, orang yang tenang dunia akhirat, orang yang berjaya sukses dunia dan akhirat adalah orang yang memiliki hati yang bersih. Itu saja. Full stop. hati yang bersih membawa bahagia dunia dan akhirat masya-Allah Sebab ramai orang yang merasakan hidup dia bahagia tenang sekian di dunia tetapi bila dia celaka di akhirat tidak ada ertinya dia bahagia dia gembira di dunia subhanallah Jadi bila kita mati kena yang kita bawa jumpa Allah adalah hati Malam ni kita nak bincang soal hati masya-Allah soal yang paling berat yang dinilai oleh Allah hadis nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha la yang zuru ila suwarikum wala ajsadikum walakinallaha yang zuru ila qulubikum wa a'malikum hafaza hadis sesungguhnya Allah tidak melihat jasad kamu rupa kamu wa amwalikum dan juga harta kamu Allah tak pandang semua tu Allah yang beri tetapi Allah sangat pandang tempat jatuhnya pandangan Allah qulubikum hati kamu dan juga amalan kamu Allah sangat pandang. Subhanallah Allahu akbar. Agak-agak pada waktu ni Allah pandang tak kita ni? Wallahu alam. Subhanallah. Mudah-mudahan Allah pandang dengan pandangan pengampunan sebab kita banyak dosa. Insya-Allah ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh baca sama-sama tak? Hafal tak hadis Nabi ni? InsyaAllah InsyaAllah tu tak hafal tu <laughs> Bismillahirrahmanirrahim Baca serentak Bismillahirrahmanirrahim. Ala. Ala Wa inna fil jasadi Mudrah Wa iza salahat Salahal jasadu kullu Wa iza fasadat Fasadal jasadu kullu Ala wahiya Qalbun Sadaqa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi bersabda Ketahuilah bahawasanya Dalam tubuh badan kamu itu Ada seketul daging Sekiranya daging itu baik Daging itu wangi Daging itu cantik Maka baik wangi cantiklah Seluruh anggota badan kamu Sekiranya daging kamu itu rosak, busuk... ...maka rosak dan busuklah seluruh anggota badan kamu. Rosak kata ketahuilah itu adalah hati. Hati adalah raja kepada seluruh anggota badan. Apabila hati baik... ...tangan, mulut, mata, kaki semua akan jadi ba baik. Bila hati busuk, mulut akan busuk. Mata melihat yang busuk. Telinga akan mendengar yang busuk. Tapi bila hati kita jadi filter, jadi baik... Bila tengok benda yang kotor tak, tak nak teruskan. Bila dengar umpatan tak boleh teruskan. Tangan tak boleh nak menaik benda-benda yang tak elok. Kaki tak boleh melangkah kepada tempat yang tak elok. Maksudnya kita ni perkara yang paling besar urusan kita di dunia apa dia untuk me menjaga hati. Hati ini akan disembahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Apa tujuan kita dihidupkan oleh Allah? Ya, apa dalilnya? A'udzu billahi minasyaitani rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Membawa maksud siapa yang di sini manusia yang keluar daripada matlamat dia diciptakan, dia belum jadi manusia. Faham tak? Tujuan kita diciptakan untuk mengabdikan diri kepada Allah, untuk kita beribadah kepada Allah. Apabila kita terkeluar daripada garisan beribadah kepada Allah, jadi hamba kepada Allah tiba-tiba kita jadi hamba kepada telefon, hamba kepada drama, hamba kepada K-pop, hamba kepada manusia lain, hamba kepada fashion, hamba kepada internet. Maksudnya kita lari menjadi kehambaan kepada Allah, ketika itu kita keluar daripada tujuan kita diciptakan. Bila kita terkeluar daripada tujuan kita diciptakan, masa itu kita tidak layak untuk dinamakan sebagai manusia. Seumpamanya begitulah. Sebab Allah sebut wama khalaqtul jinna wal insan, aku tidak ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Kita keluar daripada lain beribadah, kita buat maksiat contohnya, kita terkeluar daripada menjadi manusia yang fitrahnya sebenarnya nak mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Masya Allah. Saya dah nampak dah Adik usaha masuk tadi. Baru masuk. <laughs> ada tu. Ha. Nabilah tu. Masya Allah. Okay. Ada bongsu tu. Ha. Baiklah. Saya nombor dua. Semua adik badik sepuluh orang. Ha. Dia nombor sepuluh. Ha. Masya Allah. Allahu Akbar. <laughs> ya lelaki. Allahu Akbar. Kita tengok kan. Raja ni kalau siapa-siapa yang nak tawan orang lelaki nak tawan seorang perempuan, awak tawan apa? Tawan hati dia, betul tak? Masya Allah, awak usik-usik sikit je hati dia. Awak boleh tawan semuanya. Nanti fikiran dia, tangan dia, mulut dia, dia akan sebut je awak. Contohlah bila ditawan, hati. Orang yang jatuh cinta, macam mana orang jatuh cinta? Angau, mabuk, jatuh cinta tu jatuh hati betul tak? Sebab raja tu ditawan Akhirnya dalam fikiran dia kekasih dia lah Apabila tanda-tanda orang jatuh cinta apa dia? Pertama Oh tak ada pengalaman Buat, -buat tak ada pengalaman eh Yang pertama, tanda-tanda orang jatuh cinta, nak kata hati ni, Tanda-tanda orang jatuh cinta pertama akan disebut-sebut nama orang tu. Tersasul-sasul je. Mamat, mamat, mamat. Timah, timah, timah. Tersasul je. Ha, ha Tengok kambing pun tersebut. <laughs> mamat, eh sorry, sorry kau kambing. kan? <laughs> Memang akan disebut-sebut nama tu. Tak sebut pada mulut bergema dalam hati. Bergema dalam fikiran. Oi, dalam ramai-ramai lelaki tu dia nampak mamat tu. Tarikan tu kuat tu. Yang kedua, tanda orang jatuh cinta. Dia selalu ingat. Tadi sebut-sebut rindu. Akan lahir rasa rindu. Oi, nampak motor mamat pun jadilah. Nampak asrama timah jadilah. Tak jumpa timah hari ni. <laughs> Minta maaf lah yang nama mamat dengan timah ya. Bukan tujuan apa-apa ya. Okey, lepas tu tanda yang ketiga jatuh cinta apa dia? Akan lahir ketaatan. Timah kita jumpa esok pukul 11. Boleh beres. Roger, Roger. Pukul 7 pagi dia dah pilih baju, tudung, apa semua. Dah siap dah. Betul tak? Pukul 10 dah tunggu. Abang Mama cakap, Timah, sorry lambat tak apa. Jangan risau. I'm okay. Okay, don't worry. Tak marah ni. Memang tak ada masalah akan lahir ketaatan. Timah abang suka burger. Sama lah saya pun suka burger. Tiba-tiba sebab tu tak suka pun burger. Tiba-tiba akan lahir kesihatan, nasi ketaatan. Abang suka hijau. Sama lah kita. Hijau apa? Hijau putih. Eh sama. Contoh. <tiba> padahal suka biru, kan? Padahal suka orange. Ha, Apa-apalah, kan merah. Kan tak sebut semua, tak boleh pula. Okay. Tapi automatik, dia bukan dibuat-buat. Dan paling tinggi tingkatan jatuh cinta Hati tu tanda telah ditawan Ialah akan lahir pengorbanan Sanggup berkorban apa saja Apa? Siapa nama tadi? Mamat Mamat, Abang Mamat Abang Mamat ni kan Timah, Abang Mamat ada banyak sangat masalah ha. Abang Mamat ada masalah tu Masalah ni tak tahu Abang Mamat mampu tak membisikkan Timah Abang Mamat jangan risau Timah memang dilayakan untuk menyelesaikan segala masalah Abang <laughs> Power tak ayat tu? Tolong gunakan ayat tu. Memang jaya. Sanggup berkorban apa saja. Betul tak? Ustazah nak tanya, empat tanda jatuh cinta ni ada tak dalam kisah cinta kita dengan Rasulullah? Allah, Allahu Akbar. <laughs> Jauh sangatlah kamu ni. Tak boleh turun bawah sikit. Tak boleh. Tak okay. boleh. Okay, faham, faham. <laughs> Empat tanda-tanda itu sentiasa sebut-sebut Rasulullah. Lahir rasa rindu pada Rasulullah. Sanggup ketaatan kepada Rasulullah tanpa berbelah bagi. Sanggup berkorban untuk Rasulullah. Empat ciri tadi itu ada tak dalam kisah cinta kita dengan Allah? Kisah cinta kita dengan Rasulullah? Kisah cinta kita dengan ibu bapa? Kisah cinta kita dengan Al-Quran? Subhanallah. Jauh sangat. Betul tak? Haa. Sebab itu hati bila ditawan kalau hati kita ada rasa cinta kepada Allah segala perintah Allah tak ada masalah. Allah suruh tutup sekian-sekian. Allah kata gini batasan ku kamu jangan langgar, kamu jangan langgar. Apa yang aku haramkan tak ada masalah. Sebab lahir ketaatan sanggup berkorban apa saja. Kan Rasulullah sebut dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila orang Arab Badui datang, "Ya Rasulullah, bila berlaku kiamat?" Rasul kata, "Apa persiapan kamu untuk bertemu kiamat?" Orang orang Arab Badui itu jawab, "Ya Rasulullah, aku tidak ada apa-apa. Solatku sedikit, puasaku sedikit, maksudnya yang sunat. Tapi dalam hatiku ada rasa cinta kepadamu ya Rasulullah." Apa jawapan Rasulullah? "Anta ma'aman ahbabta." Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta. Cinta berada di mana? Ha? Hati. Sebab itu kita cakap benda yang sangat besar kerana rasa cinta pada Rasulullah melayakkan kita masuk syurga. Berada di syurga bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kembali kepada firman Allah tadi, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntung, berjaya, cemerlang, bahagialah orang yang sentiasa membersihkan hatinya dan rugilah celakalah orang yang mengotorkan hatinya. Saudara dengar ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dengar ceramah. Allah sangat kagum dengan seorang pemuda. Kamu ni pemuda kan? Pemuda pemudi ni Allah sangat kagum dengan orang seorang pemuda yang tidak mengikut nafsu mudanya. Sebab apa bila pemuda ni macam kamu, kamu masih energi masih kuat, masih hebat, nafsu kamu pun kuat, betul tak? Keinginan kamu kuat. Orang tua Umur 60, 70 Dia nengok eh, Dia tak lagak nak bebel, Tak lagak nak marah Tak lagak nafsu Dah menurun dengan energi dia Tetapi Allah sangat kagum Kepada golongan pemuda Tapi dia tak mengikut Nafsu mudanya Masya Allah Kalau ikut nafsu Kita nak buat apa Betul tak? Kalau ikut nafsu tu ingin apa? Tak boleh nak sebut Bayangan dalam fikiran kita Betul tak? Sistiba sebut kita Rasa macam orang muda kan Rasa nak sentuh, rasa nak dibelai, rasa nak dilayan rasa cinta ni. Rasa nak dengar suara orang perempuan. Suka tak dengar suara orang perempuan? Laju je suka-suka. Dua orang depan ni suka tak dengar suara perempuan? Kalau tak suka, kena check hormon tu. Ada tak stabil tu. Takut hormon estrogen terlebih. Subhanallah. Kalau ikut kan memang sukalah gemesik suara perempuan kan kalau cakap telefon lagi tengah malam kan. Yang perempuan pun suka kalau ikut nafsu nak borak, nak bergurau senda dengan lelaki. Itu nafsu betul kan? Tapi sebab kita yang sedar ada iman kita lawan keinginan tu. Kalau boleh nak tengok Blackpink tu. Astaghfirullah macam ni ha tengok. Allah, apa Blackpink ni? Mau tengok lagi. Ustazah sebenarnya semuanya tak kena Blackpink. Tapi ada seorang hamba Allah kata Ustazah isu Blackpink Ustazah tahu tak? Tak tahu. Ustazah tengok Blackpink tu apa. Rupanya KPOP tu kan? Bila Ustazah tengok, Ustazah baru tengok dua hari lepas. Eh ke semalam Ustazah tengok semalam? Ustazah ni, orang tua ni, ha, tua dah lah Ustazah ni. Anak dan nama orang, tua dah Ustazah ni. Nak masuk tujuh insyaAllah. Ha. Umur Ustazah dengan kamu beza 10 tahun aku. Ustazah muda lagi. <laughs> Bila Ustazah tengok Blackpink tu, Ustazah perempuan, Ustazah boleh galik. Leka. Tengoklah satu-satu. Bukan leka sebab apa. Sebab kreatifnya dia punya koreografi tu kan. Ah, ha, Ustazah nak teh je. Macam tu kan. <laughs> Di, awak jangan tengok. Dia tak jadi Blackpink. Dia jadi blur nanti awak tengok. Jadi blank. Sebab memang seksi Dengan lengkok dia dengan ni Ustazah tengok macam mana remaja yang tidak ada iman yang kuat Boleh boleh tak kuat tak Bila tengok tarian dia, seksi dia, apa semua Tapi memang kreatif Dia punya tu memang kreatif Dia kan baru datang Malaysia, betul tak? Dah balik ke dia? Oh belum Tak balik lagi Dia akan datang Yusim ke macam mana? Astagfirullahaladzim Ustazah kan Ustazah tengok Ya Allah Rupanya peminat dia Sangat fanatik Sanggup beli Walaupun Penuh ni Kita ni pun penuh juga ni Minta maaf ya Pasal duduk atas Tangga dan sebagainya <laughs> Allahu Akbar Nak kata kan Sold out dia punya tiket Mahal Rata pun duduk depan Remaja kita Sanggup Fanatik sangat Ikut fashion dia Apa semua Remaja yang tak kuat lagi benteng iman dalam hati tu tengok, mula tengok lama, lama lama terangsang. Lama-lama nak tengok lebih-lebih. Tengok separuh, nak tengok habis. Tak ada apa-apa. Akhirnya terlibat dengan pornografi. Akhirnya melakukan masturbation, onani dan sebagainya. Akhirnya ketagih, Akhirnya berlakulah kerosakan pada otak bahagian depan yang nama BFC. Otak bila lihat pornografi akan berlaku lima kerosakan pada otak berbanding kesan dadah kepada otak. Nak kata bahayanya kesan melihat pornografi, gambar lucah, video lucah dan sebagainya berlaku kerosakan. Sebab apa? Bila kita tengok benda-benda yang lucah ini dia akan merangsang. Rangsang apa? Hormon dopamin yang akan merendam otak bahagian depan namanya BFC itu ringkasan. Ustazah kalau sebut panjang fail. Ha, BFC je ringkasan. Nampak macam terror dah tu. Okey. Depamin bila dialirkan begitu banyak sebab selalu tengok teransang layang rangsangan tengok je ini bukan melakukan masturbation hanya tengok bila terendam begitu lama akhirnya dia mengecut dia hilang kawalan apa otak bahagian depan yang membezakan kita dengan binatang kalau orang kanung, natang ha ha sesetengah orang tengganu ya make in malaysia dengan bi binatang binatang tak ada otak bahagian depan ni otak bagi ada pang fungsi dia apa untuk rasa berdosa bila buat dosa rasa bersalah bila buat salah membezakan antara baik dan buruk remaja hari ini ini cabaran paling utama bila tengok perkara-perkara begini otak bahagian depan mula rosak dia tak rasa salah bila buat salah nauzubillahi min zalik ha okey jadi kita ni kan orang lelaki lah bila tengok aurat orang perempuan kan kalau tengok Blackpink tu apa semua kan saya Ustazah tahu kamu tak tengok. Kamu macam blur, black pink tak pernah dengar. Kali pertama dengar. <laughs> Kalau kamu tengok ada pelajar perempuan kan. Sini bukan semua pengajar Islam. Kita campur betul kan. Tapi dikawal pelajar Yusim kan. Pakaian semua kan. Subhanallah. Uh, maksudnya dikawal lah pakai tudung labur. insya InsyaAllah semua ni pakai tudung lampu Ada tak yang pakai seksi? InsyaAllah tak ada. Kalau ada pun tak pernah tak tengok kan Kamu kan bila tengok benda-benda macam tu Of course kamu akan terganggu betul tak? Betul Memang terganggu Bila kamu terganggu kamu buat apa? Astaghfirullahalazim. Tu baca Yasin. Yes, <laughs> Allahu akbar. Okey, kita tengok sikit penawar bagi hati. Ini hati siapa ni? Hati kita memang selalu kena baiki rosak apa semua sakit hati kita selalu sakit. Okey, kita berada di mana? Yang pertama atas tu dia sebut apa? Saya tak nampak kat sini. Hati yang selalu rasa bersalah dengan dosa. Yang kedua? Rasa? Biasa dengan dosa. Pasu yang ketiga? Seronok dengan dosa. Yang keempat? Rasa ...pembela pada dosa. Okey, sekarang... ...slide ni... ...kita sama-sama nak muhasabah apa? Kedudukan hati kita. Cuba tengok di mana. Hati yang baik... ...bila buat dosa rasa berdosa. Ataupun kita ada di hati yang lebih rendah sikit... ...rasa selesa dengan dosa. Buat dosa pun tak ada apa. Okey je. Sebab tengok result... Uh, ...peksa okey je. Aku tengok uji lucah, okey je. Result okey je, kira okay, okey lah tu. Ha. Lepas tu... Ah uh, turun lagi bila rasa seronok dengan dosa. Nauzubillah. Lepas tu bawah lagi. Bela pula orang yang buat dosa. Hari ni memang pelaku maksiat ramai sangat pembela. Jangan kata dia ahli neraka, memang tak kata ahli neraka. Contohlah buka tudung ke pakai seksi ke belum tentu mungkin dia jauh lebih baik daripada wanita yang bertudung. Ramai mana hari ini orang jadi pembela, orang lakukan maksiat, betul kan? Bila ada ulama tegur ulama itu pula dikecam. Ustaz, ustazah itu pula dikecam. Tak boleh judge orang by its cover. Ha, macam tu kan? Padahal memang nahnu nahkum bi kalau belajar bab syariah, betul tak? Kan? Betul tak? Kita ni hanya mampu nak ukur manusia dengan zahir. Kalau beli buah kan, kamu belek tengok buah. Pasu kamu nampak buah tu ada lebam. Nampak dah lembek. Kamu beli tak buah tu? Kenapa kamu tak cakap mungkin di luar saja lebam, mungkin dalam elok? Jangan tengok daripada luaran. Ha, kan? Walaupun luar tu memang dah macam hitam, mungkin dalam elok. Beli, jangan sangka buruk. Ha. Tapi apa yang berlaku, kita nampak luar elok tapi bila belah kita tengok berulat. Betul tak? Sebab itu penampilan zahir memang kita kena jaga. Walaupun kita rasa hipokrit hati kita. Ustazah saya macam hipokrit. Kenapa? Saya kan bila keluar je daripada hostel dan lagi depan orang lelaki saya jadi sopan. Tapi dekat dekat hostel saya tak sopan macam ni. Saya macam hipokrit. Habis tu awak nak tunjuk apa dekat luar? Ganas awak tu. Duduk macam tu. Lepas tu Ustazah saya rasa hipokrit sebab saya tak ikhlas pakai tudung. Tapi terpaksa. Saya hipokrit ke? Itu bukan hipokrit tapi kamu mentaati perintah Allah dalam keadaan yang kamu susah sangat nak taat perintah Allah kamu sedang mujahadah melawan hawa nafsu kamu. Subhanallah. Sebab itu tak suka. Memang salah penyataan yang mengatakan kalau daripada daripada hati dia tak ikhlas baik dia buka tudung supaya tak jadi munafik. Itu penyataan yang sangat salah. Kita kembali kepada hadis tadi, betul kan? Hadis yang mengatakan kalau luaran zahir itu apa ni? Tak elok tangan, mulut, tak elok menunjukkan hati tu bermasalah. Tapi ramai mana orang wanita pakai tudung elok tapi bila kenal mulut busuk contohlah kan. Bila kenal kaki mengumpat rupanya kaki fitnah. Itu ada. Bukan kata tak ada. Memang ramai juga. Tapi sekurang-kurangnya dia taat perintah Allah untuk zah, zahirnya. Tinggal lagi dia baiki ha, hati tapi yang yang zahirnya menentang hukum Allah itu menunjukkan dua dia kena baiki hati dan juga luarannya tapi luaran dah bagus tinggal lagi nak baiki ha? hati subhanallah jadi ustazah nak cerita satu kisah kita nak tahu kita ni ada signal tak pada dosa seorang pemuda yang sangat hebat pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernama Sa'labah ketika ini umurnya lebihkan 17 18 tahun Muda sangat, 17-18 tahun. Sa'alabah ni baru masuk Islam, kemudian dia wakafkan dirinya, Ya Rasulullah, aku wakafkan diriku untuk menjadi pembantumu, Ya Rasulullah. Engkau suruhlah aku buat apa saja aku akan buat, Ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah minta satu hari wahai Sa'alabah, kamu pergi ke satu tempat sekian-kian untuk buat urusan lah, ambil barang ke macam tu lah. Kemudian Sa'alabah ni on the way dia nak pergi ke tempat yang Rasulullah minta tu, dia melintasi sebuah rumah seorang wanita. Lepas tu ter, terselaklah sikit halangan, maksudnya ternampak wanita tu di dalam rumah. Ternampak apa? Aurat wanita tersebut. Ini bukan sengaja, ternampak. Lalu ternampak. Bila dia ternampak, dia rasa berdosa dengan apa yang dia tengok sebentar tadi tu, dia melarikan diri masuk ke dalam satu gua di sekitar Madinahlah ketika itu cari masuk gua, duduk dalam gua tu sebab apa? Dia kata, aku sangat takut sekiranya malaikat Jibril memberitahu Rasulullah bahawa aku telah melakukan maksiat dengan mataku. Dia mah duduk dalam gua beberapa hari, dua tiga hari, menangis, minta taubat dengan Allah. Ya Allah, aku dah berdosa sebab aku melihat aurat seorang wanita. Rasa berdosa tu sangat menebal. Sampailah Rasulullah panggil Sayyidina Omar, wahai Umar, kamu pergi cari Sa'labah, dia tak balik. Dah dua tiga hari tak balik, kamu pergi cari dia. Kemudian bila Sayyidina Umar jumpa Dia dalam keadaan yang lemah Tak makan, tak minum dalam beberapa hari Sebab apa? Rasa berdosa yang teramat ni Kemudian Sayyidina Umar pun Pangku dia Angkat dia sampai jumpa Rasulullah Kemudian Rasulullah buat apa? Rasulullah letak kepala Sa'alabah Di atas pangkuan, di atas riba Sa'alabah tarik kepala dia Wahai Sa'alabah kenapa? Sa'alabah kata, aku ini Sangat banyak dosa ya Rasulullah Aku tidak layak untuk berada di pangkuanmu Dosa apa dia buat? Tersalah tengok, bukan sengaja tengok. Kita hari ni kalau telefon tertekan, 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 tertekan. Bukan stres ya. masa tersalah tekan ni. Ai tertekan lagi, eh tersalah lagi. Sampai tengok tu terbuka-terbuka. Masa tu bukan kuat kita nak tutup. Betul kan? Lepas tu, sa'alabah ni Rasulullah tarik juga duduk di atas pangku Rasulullah kepalanya. Rasulullah tanya, wahai sa'alabah apa yang kamu mahu? Sebab masa ni sa'alabah dah nazak. Apa yang kamu mahu wahai Sa'labah seorang pemuda yang hebat? Ya Rasulullah aku mahu pengampunan Allah kamu dapat wahai Sa'labah. Apa lagi kamu mahu? Aku mahu hidup denganmu di syurga Allah kamu dapat wahai Sa'labah. Allah untungnya kan? Kemudian Sa'labah tak lama lepas tu menghimbuskan nafas yang terakhir di pangkuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu diuruskanlah jenazah, apa solat semua sampai dimakamkan, ditanam, kemudian bila saat Rasulullah nak pergi ziarah kubur Sa'labah ni sampai ketika Rasul nak pergi dekat dengan kubur Sa'labah. Para sahabat bila nampak Rasulullah, para sahabat bagi laluan, bagi laluan. Tapi Rasul berjalan dengan sangat susah. Maksudnya macam seolah tempat yang sempit. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa kamu berjalan begitu? Sedangkan kami telah membuka laluan untuk kamu." Apa jawapan Rasulullah? Sekiranya kamu nampak apa yang aku nampak, penuh berbondong-bondong para malaikat Allah turun untuk mengiringi jenazah sa'alabah. Allahu Akbar. Kita ni duduk tahap mana? Betul kan? Orang yang begini, buat dosa, tertengok astagfirullah. Tercakap benda yang tak elok, mengumpat kawan astagfirullah. Ada tak kita jumpa hari ni orang tu menangis tersusu-sedan? Kenapa kau menangis? Aku mengumpat tadi, ya Allah, menangis-nangis. Ada tak? Tak ada. Kita semua ni, semua kaki mengumpat ni. Bukan kaki lah. Kita semua saling mengumpat. Betul tak? Tak boleh lari. Rasanya tak ada orang selamat daripada mengata hal orang. Betul tak? Nak katanya dosa besar tu mengumpat tu tapi tak sampai kita menangis. Ya Allah aku mengumpat. Pernah tak semua hidup kita menangis sebab kita mengumpat orang? Susah. Nak kata hati kita ni sebenarnya sangat sah, sakit, susah nak rasa berdosa dengan dosa, susah nak alihkan air mata kerana dosa. Allahu Akbar. Bila sebut pasal air mata ni, Ustazah nak sebut satu hadis Nabi SAW. Nabi sebut dua mata yang menangis kerana Allah, takutkan azab Allah kerana dosa. La tamassahu narun abadah. tidak akan disentuh oleh api neraka Allah selama-lamanya. Masya-Allah. Kalau baca ada satu kitab air mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan. Apabila seorang hamba Allah nak dicampakkan ke dalam neraka, nak dicampakkan ke dalam neraka. Lalu ketika itu berkatalah salah satu bulu matanya. Salah satu bulu mata, kan kita ada banyak bulu mata, salah satu bulu mata berkata, "Ya Allah, sesungguhnya nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan Dua mata yang menangis kerana Allah tidak akan disentuh oleh api neraka mu. Aku menjadi saksi bahawa hamba mu ini pernah menangis kerana mu ya Allah. Sebab itu Allah memandamkan api neraka yang sedang menyala nak membakarnya. Malaikat malik dah heret dah dia dalam neraka. Terus terpadam api neraka. Lalu Allah meramati dan Allah mengampuni masuk dalam syurga Allah. Subhanallah nak kata, nak alirkan air mata kerana Allah, ia mesti datang daripada ha? hati. Hati yang rasa berdosa dengan perbuatan dosa. Masya Allah. Okey, kita tengok lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini live ni melalui page Facebook. Oh, SRM Yusim. Ha. Ini uh, melalui page uh, Usazah. Jadi uh, tolong follow FB Usazah, ataupun erti kata yang lain wajib. <laughs> Fadu'ain. <laughs> Tiba-tiba jaga sesat. Sekarang maksudnya sekarang. <laughs> <laughs> Kalau tak buat sekarang, sekarang. Oh sebab live ah ni buat rekod masya-Allah. Tengok tak buat tu. <laughs> Cuba cari Usazah Asma Harun. I'm serious, okay? <laughs> Tengok ada yang buat tak tahu tu. Yang lelaki, tolong. Usazah ni GF, Gila Follower. <laughs> tak apalah, benda bagus kan? Kamu follow siapa kan? Follow lah, kesian Usazah ni. Okay, sekarang jari page Usazah Asma Harun. Lepas tu tolong tekan follow. <laughs> Lepas tu, share lah sebanyaknya insyaAllah perkongsian kita pada malam ini. Lepas tu tekan emoji like. <laughs> Apa? Subhanallah. Dengan ikhtiar kita tu mungkin kita tak dapat pahala menyampaikan tapi kita me menyebarkan. Mana tahu ada orang yang memerlukan bila dia dengar dia dapat sesuatu subhanallah. Itu page rasmi ya Ustazah Asma Harun. Kalau FB personal Asma Harun saja. Ah ha, dualah yang personal Asma Harun. Boleh ya? Pastikan sebelum anda keluar dewan ni sila follow dulu ya. Ha tolong ya AJK tolong cek. <laughs> Sampai tahap tu terdesak sangat ke usazaz ni kan. Okey baiklah. Kita tengok tahap apa ni? Tahap rasa selesa biasa dengan dosa, seronok dengan dosa, kemudian pembela kepada dosa. Nauzubillah min zalik. Okey kita tengok lagi. Ah ha, dah tak bergerak dah. Kenapa ni ya? Ada sabotaj ke apa ni? Okey tak apa sebab dia tak bergerak jadi dia hang sikit. Masya-Allah. Subhanallah, alhamdulillah. Kita sambung. Okey. Saya test. Okey. Cuba tengok gambar hati ni. Mega mega pasu hitam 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 ya Allah nauzubillah kalau hati kita sampai peringkat hati yang hitam hati yang gelap. Kalaulah ada orang penyakit kecil manis, kaki dia dah hitam lah. Doktor kata kena potong dah, dah tak berfungsi, dah mati dah semua sel. Kita pun toreh, sakit lagi tak? Dah tak sakit. Buat apa pun dah tak sakit sebab sel dah mati ni. Begitu juga hati yang mati bila buat dosa tak rasa apa-apa dah. Tak rasa sedih, tak rasa bersalah, tak rasa takut. Mengumpat orang tak rasa apa-apa. Ini sikit salah, sikit-sikit orang yang mengumpat. Contoh. Nauzubillah ya. Masuk neraka Allah na'udzubillah. Contoh, ahli neraka sama ahli neraka ni borak. Kau kenapa masuk neraka? Aku dulu merompak, membunuh, memfitnah. Patut memang layak kau masuk neraka. Contohlah ahli neraka. Dah, ustazah ni kenapa pula? Ustazah masuk na'udzubillah. Makcik kenapa? Hajah kenapa? Contohlah. Tak adalah buat dosa besar macam kau. Mengumpat je. Faham tak? Kita rasa mengumpat itu perkara biasa. Ribah itu memang hukumnya adalah haram. Menghina orang, mengejek orang, mengata orang. Hari ini ribah dibuat secara besar-besaran di mana? Di Facebook. Betul tak? Dibuat secara terbuka. Cerita tentang air seorang ni. Bawah tu, ya Allah. Kamu pernah tak leka dengan Facebook sebab baca komen je? Hari ini, memang... 40 baca tajuk eh minta maaf lebih kurang baca tajuk 40% lepas tu dia terus pergi komen 40% lagi baca komen 40% baca tajuk je 40% baca komen 20% je baca isi baca komen baca tajuk pasal komen komen tu leka kalau kita baca kan pasal gelak sorang-sorang Eh lucu lah komen dia ni. Tengok dia orang. Ui komen dia banyak. 300 lebih. Kau boleh baca semua. Kik kik, kik gelap. Oh uh, pada muka ni ni ni. Dia kadang dia orang bawa satu cerita je ke atas tu. Betul tak? Ribah mengumpat itu dibuat secara terbuka dan secara besar-besaran. Tanpa rasa berdosa. Adik-adik usazah sekalian. Ada satu hadis Nabi SAW. Ketika itu Sayyidatina Aisyah. Hadis ni daripada Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah kata. Maksudnya Aisyah sebut dalam keadaan dia rasa cemburu kepada Safiyah. Safiyah ni dia rendah-rendah tapi dia digunakan wajah yang cantik. Aisyah kata, Ya Rasulullah, engkau tak cukup lagi ke? Cukup-cukuplah dengan Safiyah yang pendek tu. Maksudnya Aisyah kan dia budak-budak sikit. Dia terkeluar kalimah Safiyah yang pendek tu. Dan memang Safiyah tu rendah, memang pendek. Tapi Aisyah nak marah dia sebut benda tu. Tahu tak apa jawapan Rasulullah? Rasul kata, wahai Aisyah, sekiranya kata-kata kamu itu dimasukkan dalam satu lautan, maka kata-kata kamu itu boleh membusukkan satu lautan. Faham tak? Bukan kata sumpah serana. Tengok tak FB sekarang ni? Kalau dulu, kalau orang sebut babi, kita memang rasa tu sangat letu sebut babi. Betul tak? Hari ni perasan tak komen-komen? Babi tu benda biasa babi cuma diubah wawi memang tak tahulah babi betul tak wawi ha. lah anjing apa semua sumpah seranah itu bapa orang, itu mak orang, itu isteri orang itu suami orang maksudnya kalau dulu kalau anak sebut ni memang teruk sangat lah kalau orang muda sebut ni teruk sangat hari ni dah jadi satu ruang yang menghalalkan untuk sebut ni Kononnya minta maaf lah nak marah sangat kan. Kita memang nak marah. Siapa tak marah? Bila Nabi Muhammad dihina dengan karikatur dan semuanya tu. Betul tak? Kita memang sedih. Kita nak marah. Ada yang sumpah seranah di Facebook. Saya tengok ada orang komen, orang upload apa yang disebut oleh Chinese uh, perempuan tu. Oleh China lelaki tu ni. bawa tu sumpah seranah. Aku memang pantang orang mengatakan Nabi aku. Oh kau main lagi. Engkau memang vavi Ha macam tu kan. Ha. Engkau kutuk ni ni. Ustazah, ustazah boleh katakan macam ni lah. Orang yang keluar maki hamun mulut kata-kata yang keji seperti ini wallahu alam. Dia kononnya mempertahankan Rasulullah. Gismaya masjid tak tahu lagi gismaya tak. Kono mempertahankan Rasulullah, sunat Rasulullah, perjuangan Rasulullah. Dia buat ke tidak? Kita takut kita hanya semangat bila Rasul ada hina. Sedangkan menaikkan Rasulullah kita tak buat. Tak pergi imarahkan masjid. Tak pergi marahkan majlis-majlis ilmu. Tapi tahu nak maki hamun. Sedangkan Nabi dah ajar. Allah dah ajar. Dengan orang kafir patut cakap apa? Surah Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Katakanlah kepada orang-orang kafir. Lagi? La Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Kami tidak sembah apa yang kamu sembah. Wala antum abidu nama a'bud. Dan kamu tidak sembah apa yang aku sembah. Ulang lagi kali kedua. Betul tak? Kemudian penutup lakum dinukum waliyadin bagi kamu agama kamu bagi aku agama aku. Maksudnya kita berhadapan dengan siapa ni? Orang bukan Islam, orang kafir yang tak kenal Allah, yang tak kenal Rasulullah. Bila dia hina Islam, kita rasa nak marah. Sedangkan hari ni umat Islam hina Islam lagi dahsyat. Orang Islam hina sama-sama Islam depan orang bukan Islam. Orang bukan Islam tepuk je tengok. Orang Islam sambil hina sama-sama Islam. Sambil buka aib sesama sama Islam. Duduk di atas pentas ceramah depan orang bukan Islam. Betul tak? Sebenarnya orang Islam lebih banyak menghina Islam. Dengan apa? Dengan melakukan perkara yang haram dengan dedah aurat. Itu penghinaan kepada Islam. Tapi bila orang bukan Islam yang tak kenal Allah, tak kenal Rasulullah hina, kita semua mengamuk. Bukan kata tak boleh ngamuk, boleh. Buat cara yang betul. Ada yang buat report polis, buatlah. Sebab itu kadang-kadang takut. Takut apa? Kita negara majoriti umat Islam tapi perkembangan masuk Islam sangat teruk. Sangat sikit. Tetapi negara yang bukan Islam, Amerika, Europe, di sana peningkatan orang masuk Islam sangat dahsyat. Sebab mereka memperkenalkan Islam dengan akhlak. Mereka dihina, mereka dihini tapi mereka tak pernah balas dengan kekejian. Mereka tak balas dengan kasar. Mereka tak balas dengan hamun. Tapi kita tengok, sangat takut kita tengok akhlak umat Islam kita di Malaysia. Betul tak ni adik-adik Ustazah sekalian? Kita sedar tak benda ni berlaku? Betul kan? Sedar. Sebab kita takut kita bela agama Allah, kita bela Rasulullah ni atas dasar semangat bukan ilmu. Bukan atas dasar iman tapi atas dasar nafsu. Na'udzubillah min zalik. Okey, Allahu Akbar. Pukul berapa ni? Berapa kali naik turun ni? Tengok telefon jap. oh, bawa lagi terus dah. Sebenarnya jadi tak daripada tadi tu kan? Okey, so, buat-buat <laughs> jadi je. Okey, 952. Ada masa lagi. Sebab kita nak buka Q&A. Ustazah nak, Ustazah suka sangat kamu ready daripada sekarang. Tulis. Kalau rasa nak tanya direct, tanya direct. Kamu akan glamour. Oh, macam tu kan. Kena kalah nama sikit-sikit. Ustazah dulu masa belajar kan. Memang kalau time tanya soalan, Ustazah berdebar daripada awal start sebab nak tanya, nak tanya. Mesti nak pergi mic, mesti nak kenalkan diri. Akhirnya berjaya. Uh, apa ni, cara tu sangat berjaya. Ustazah jadi naik presiden. MPP masa tu ha, sebab ada masalah gigi tu gila glamour <laughs> <laughs> tapi masa tu memang bukanlah apa maksudnya masa tu kita akan berusaha untuk, bila berusaha untuk tanya automatik kita akan berfikir dan bagi tumpuan kepada time uh, ceramah kita nak tanya pula soalan tu mesti nak bombastik, ha, macam tu lah kan Okey, jadi Ustazah pun suka kalau kamu tanya terus pada Mike, kemudian kalau rasa uh, sifat malu sangat tinggi, Masya Allah kan, Baja Yusin. Kamu tulis dan pas pada Ustazah. Sebab mungkin ada isu apa-apa kamu nak tanya, kamu boleh tanya umum saja walaupun tak berkaitan dengan tajuk kita. Ha, masalah hati, jatuh cinta apa, tanya je lah. Okey, jenis hati, ada macam-macam jenis hati ni. Alhamdulillah. Okey, apa tu ha? Penyakit hati kan? Ya? Ha, bacalah sendiri ya. Ha, kan pesyarah awak macam tu biasa kan? Okey. Baca. Okey, okey. Cepatlah sikit baca. Dah. Ya. Ini senai penyakit hati dah. Oh hebat. Subhanallah. Itu tanda-tanda hati yang sakit tu. Cepat sangat baca. Okey, sumah. Masya-Allah. Antara penyakit hati adalah sumah. Kan kita cakap pasal hati ni Kita nak tahu apa penyakit hati Yang kadang kita tak sedar kita ada penyakit hati Suma'ah penyakit telinga Sama'ah, sama'ah, dengar betul tak? Jadi Suma'ah penyakit telinga Penyakit apa? Suka dipuji Tak suka dihina, tak suka dikeji, tak suka dikomplain Dia tak cara dia tanya soalan Memang tak cara tu memang minta dipuji Tadi apa, ada orang cakap apa-apa tak? Pasal aku present tadi Haa ah, Ini akan berani tanya soalan tu Bila dia confident present dia bagus ah, uh, Ada apa-apa komen tak? Eh memang terbaik lah Lagi orang tak komen puji lagi itulah dia tanya Kenapa dia orang ni senyap aku rasa macam bagus je ya. Kau rasa macam mana present aku tadi <laughs> ha tu kan ha, dia akan tanya orang yang dia confirm Akan puji dia <laughs> Orang yang kritik dia tak akan tanya Ini satu penyakit namanya semua memang suka di dipuji. Masya Allah suka dipuji. Tapi kalau kita betul-betul nak tahu kan nak perbaiki diri tu cerita lain. Ada apa-apa tak nak nak tengok. Eh orang tu pula memang kaki puji. Perfect. Kau memang perfect. Ha, orang tu adalah orang yang tetap dia akan tanya. <laughs> Sebab ada orang memang mulut dia memang pandai mem memuji kan. Berhati-hati kita daripada terjebak kepada penyakit suka dipuji. Masya Allah. Upload sesuatu, baca je. Ui, seronok. Lepas tu ada orang yang tak tak sokong kan? Ada emoji ni. Ni siapa ni? Delete. Ha, sebab kau boleh nak puji semua. Eh, Ustazah pun selalu juga kena keji. Ustazah, Masya Allah. Masa belajar dulu, masa sekolah dulu. Kadang sampai apa ni, sumpah seranah pun terima. Panggilan semua binatang pun orang pernah panggil. Sekarang pun kalau Ustazah banyak live juga kan. Kamu ikut tak live Ustazah? Oh, tiba-tiba kan. Kamu sedar tak Ustazah ni artis sebenarnya? <laughs> Celebrity. Biarlah angkat diri sendiri kan? Tak adalah. Biasa. Ustazah biasa je. Sekarang ni nak sebutnya siapa nak glamour. Memang senang sangat nak glamour. Betul kan? Upload ini, ini. Lepas tu buat gambar. Ni ni telefon. Boleh menipu sangat. Betul tak? Lain terus. Tak lalak berubah. Semua <laughs> berubah. Masya Allah. Lepas tu memang dia memang tunggu untuk dipuji. Memang kita kata tak dengar tapi baca tu sama penyakit semua ah ni. Lepas tu pandai dia edit jadi kurus. Orang pun puji bawa. Eh kau nampak slim lah. Eh tak adalah. biasalah. Sama macam dulu. Dia tak tunjuk yang sebenar tu. Ha. Eh gini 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 gini. Ya Allah nak Tengoklah di insta. Tengoklah di ni. Memang semua minta dipuji. Ini penyakit yang sangat berat umat Islam hari ni. Remaja kita, orang muda kita memang minta dipuji. Sebelum upload gambar, dia ambil sepuluh. Dia pilih yang terbaik. Yang ni nampak tembam sikit lah. Yang ni nampak ni. Eh, senyum aku. Eh, macam ni ke? Oh, ubat, ubat, ubat. Ha, eh, kau ambil lagi sekali. Na'udzubillah min Yang bercakap pun macam sama juga. Okey. Kita janganlah nak selfie. Apa hukum selfie ya? Harus. Masya Allah. Ani ha, ni mesti kaki selfie ni. Ayalah saya Safi untuk kenangan untuk kita okeylah. Boleh jadi makro, boleh jatuh haram bila timbul fitnah. Boleh bila timbul penyakit-penyakit hati yang kita tak boleh kawal. Eh awak ni nampak awek muda lah. Eh biasalah umur pun dah lima puluh. Dia tambah lagi pujian orang tu. Biar betul umur lima puluh. Faham tak? Tak adalah saya bukan muda sangat pun dah lima puluh. Orang tu terkejut. ah lagi tambah pujian. Biar betul pula apa rahsia. Wuduk. Ha, Masya Allah. <laughs> Okey. dia Kita faham maksud Ria ni kan? Masya-Allah. Ada satu wali Allah Subhanahu Wa Taala Ustazah baca dalam kitab Penawar Bagi Hati. Ada kisah seorang wali Allah ni, dia terkena dengan kewalian dia. Sampai disebut-sebut oleh kalangan masyarakat sampai ketika raja nak turun jumpa dia nak ambil karamah. Dia wali Allah, dia sangat zuhud dengan dunia. Tapi bila raja turun heboh lah ni sebab orang besar nak turun ni. Bila raja turun, raja bawa makanan. Lepas tu dia makan depan raja dengan dengan lahap. Makan, makan, makan dengan lahap. Sampai raja tu kata, aku tak percaya engkau ni orang yang zuhud. Sebenarnya tujuan dia, dia buat akhlak yang sangat buruk. Padahal dia bukan pelahap. Dia bukan nak sangat makan. Tapi dia tak nak didimulakan oleh seorang raja sampai nanti orang mengagumkan dia. Faham tak? Maksudnya dia menyembunyikan supaya dia zuhud. Dia memang suka berlapar, dia suka berpuasa. Tapi bila raja turun ni, dia makan dengan lahap, dengan haloba. Sampai raja tu kata, hmm, zuhud apa macam ni? Wali Allah apa macam ni? Hilang respek raja, hilang respek masyarakat terhadap dia. Sebab dia tak nak dia dihinggapi dengan penyakit ri, riak. Dengan kesolehannya, dengan kedudukannya diangkat sebagai wali Allah SWT. Sampai begitu sekali. Masya Allah. Kita tengok jenis-jenis riak macam-macam lah. Riak apa tu? Riak syirik, dia khafi, subhanallah. Syirik, syirik. Riak ni salah satu syirik lah kepada Allah. Syirik yang tersembunyi. Ustazah teringat kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Siapa dia? Wali Allah. Dan dia disebut ketua para wali Allah. Betul tak? Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Hebatnya dia. Ha, kalau siapa tak pernah dengar tolong dengar tolong search bacalah kisah-kisah tentang Syekh Abdul Qadir al ni. Suatu hari ada seorang wanita dalam majlis ilmunya berjumpa bercakap ha, minum air sikit ya bismillahirrahmanirrahim. Berjumpa dengan Syekh. Wahai Syekh sekiranya Allah mengizinkan aku membuka kain penutup wajahku aku akan buka di hadapanmu. Sekiranya diizinkan oleh Allah, sekiranya diizinkan oleh syariat, aku akan buka. Dia pakai niqab, dia pakai tutup semua. Untuk aku memperlihatkan betapa indahnya Allah ciptakan wajahku. Ha. Maksudnya, memang dia wanita yang cantiklah. Dia sebut begitu kepada Syekh Abdul Qadir al-Jalani. Pun begitu, wahai Syekh, begitu cantik Allah ciptakan aku daripada hujung rambut ni, oh, Allah ciptakan sangat cantik. Suamiku tetap ingin berkahwin lain. Hmm. Bila Syekh dengar kata-kata perempuan tu, Syekh terus pensan. Kita tak faham cerita. Pensan. Wali Allah boleh pensan. Kita tak faham apa yang berlaku kepada Syekh. Selepas itu dikejukan oleh anak muridnya. Anak murid tanya, Wahai Syekh, kenapa engkau sampai pensan... ...mendengar kata-kata wanita tersebut? Apa jawapan Syekh Abdul Qadir Aziz ini? Sekiranya wanita ini wanita ini tidak mampu diduakan oleh suami dan rasa dirinya sekali-sekala ada buat syirik pada Allah dengan penyakit apa? Penyakit riak. Betul tak? Dengan penyakit dengan penyakit sum'ah, dengan penyakit ujub rasa kagum dengan diri. Adik-adik ustazah yang ustazah hormati sekalian. Kadang-kadang kita diberi kuniaan wajah yang cantik sampai kita rasa riak dengan wajah kita. Kita lupa Allah yang jamil, Allah yang maha cantik memberi kecantikan, memberi keindahan, memberi ketampanan ke apa, kehensiman ke, kehense... apa-apalah. Kalaulah itu membuatkan kita riak, rupanya keindahan itu adalah satu bala, satu musibah yang berat bagi kita. Kita menanggung seumur hidup kita. Menanggung betapa sakitnya hati kita dengan riak, dengan takabur. Kita lupa Allah yang maha cantik, Allah beri sedikit saja. Kalau kita diuji dengan kecerdikan, Walaupun tak baca sangat pun tapi tip top Dinsli selalu sampai orang puji kita sampai kita lupa Allah ya Halim ya Hakim ya Rashid Allah ya Alim ya Hakim ya Rashid Allah yang Maha mengetahui Allah yang Maha bijaksana dan Allah yang Maha dah yang bagi kita kebijaksanaan akhirnya bila orang tanya eh macam mana kau boleh bijak macam ni ah ya? memang mak ayah aku bijak kot. sebenarnya aku tak ada baca sangat sekali entahlah kurniaan Allah Aku nak bagi tahu kau satu je. Engkau jangan tinggal tahajud. Oh, kau main lagi. Contoh. Kalau aku aku amalkan zikir ni, akhirnya dia lupa kebijaksanaan yang dia dapat tu daripada Allah. Nauzubillah. Sebab dia menyandarkan kepada diri dia. Dia menanggung beban kebijaksanaan itu 20 tahun, 30 tahun dia riak dengan kebijaksanaan dia. Nauzubillah. Apa saja Oh, hebatlah kau jadi pengarah program malam ni. Berjalan lancar. Penuh, Dewan. Contoh, ya. Oh rasa kau tengoklah aku memang bab management jangan jangan risaulah. Ha kan main kan. Gasim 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 jalan kembang. Ya eh, saya bukan peli orang sini tak ya. Ha sebab live pun tak jadi tadi. Oh dah jadi daripada jauh. Nampak tak usah tu. Nanti saya akan tengok. Ha, kalau tak kualiti tak bagus. Ha, tak ada saja je. Okey, takabur masya-Allah. Takaburi ujub masya-Allah. Kadang pakej ni ada lengkap ni semua ni. Ujub bangga diri, riak dan ujub membinasakanmu itu ada hadis Nabi. Bahaya hasad. Hasad dengki membakar kebaikan masya-Allah. Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya hasad dengki iri hati membakar amalan baik kamu seperti kayu bakar yang dibakar dengan api. Kayu api dibakar dengan api laju tak laju akan bakar. Begitulah perasaan hasad dengki boleh membakar, boleh menghapuskan kebaikan. Nauzubillah. Semayang puasa buat buat sedekah buat apa? Tiba-tiba ada masalah hasad dengki, ia akan membakar amalan soleh kita. Kedengkian ni memang tak nampak, tapi dia akan terkeluar dengan kata-kata. Contohlah orang tu bijak kan, cedih buat apa jadi bijak kalau tak tutup aurat? Oh, kemain tu. Ayat tu macam solehah je kan? Kita ni tak bijak tak apa. Yang penting taat kepada perintah Allah. Ha, orang tu seksi sikit lah pakai ketat. Ha. Sebenarnya ada masalah sedikit, ada iri hati. Akhirnya mencari keburukan dengan menghina. Betul tak? Ha. Nauzubillah. Sebab bermula daripada ada perasaan hasad, dia akan keluar perkataan yang keji dan pandangan yang negatif. Pandangan yang busuk. Pandangan yang buruk salah sangka dan sebagainya. Ada tak soalan? Ustazah bukalah soalan pula. Ada kertas tak nak ditulis surat cinta? Ah ha, tu ada tu, masya-Allah. Ha panjang tu macam buat karangan. Apa tak apa lagi tu? Hikmah secara umum bahaya penyakit hati sekian-sekian. Hati-hati dengan hati, masya-Allah. Lepas ni kita pergi ni. Ui banyaknya soalan Masya Allah Ustazah sangat suka Boleh bawa balik <laughs> Okey Subhanallah Suami soleh ni Bakal suami soleh ni Sopan je Dikalayak ramai <laughs> <laughs> Betul lah dan dia, dia sifat juga seorang diri. Masya Allah. Nanti kita kongsikan tips. Macam mana ni? Nak sentiasa tazikatu nafsi ni? Assalamualaikum Ustazah. ha, sajalah tu itu nasi kan? <laughs> Macam mana nak reject seseorang? Zorish. <laughs> tak sampai hati nak baca sampai habis. Macam mana nak reject seseorang dengan cara yang baik tanpa sakitkan hati dia? Perkataan reject tu kan? Seseorang dengan cara yang baik tanpa menyakitkan hati dia. Masya Allah. Tu risau macam perempuan ni. Kamu pernah kena reject tak? Alah, Nanti ya. Eh? <laughs> macam mana nak reject seseorang dengan cara yang baik tanpa sakitkan hati? Masya Allah, sudah tentu hatinya akan terluka. Jangan reject. <laughs> Faham tak? Jawapan Ustazah tu sebenarnya menjawab tu. Ada orang tanya soalan. Ustazah macam mana nak tegur orang dan orang tu tak sakit hati? Jawapannya jangan tegur. Orang kalau ditegur, dinasihat, misi hatinya akan terasa. Tak boleh lagi yang mampu kita buat lepas tu kita ubat hati dia. Kita minta maaf, minta maaflah aku nak tegur gini-gini. Kita tak boleh expect orang tu akan terima direct. Terima kasih atas nasihat yang diberikan. Wallahu a'lam bisawab so mah kan. <laughs> Takkan. Kadang-kadang orang tu akan jawab dengan kasar. Engkau macam kau bagus sangat ke nak nasihat aku? Jadi orang yang nasihat orang dia kena bersedia untuk dia tak disukai. Dia tak di ni. Tetapi lepas tu doa, Ya Allah lembutkan hati dia. Aku ikhlas tegur dia. Bukan niat apa-apa. Sebab itu orang yang kata ustazah macam mana nak reject orang tapi tak sakit hati. Jawabannya jangan reject. Bila kamu menolak kan hati seseorang yang memang nak, memang kamu kena bersedia untuk dia kecik hati, dia kecewa, dia sedih. Yang mampu kamu buat ialah kamu minta maaf, kamu tolak dia dengan baik, ayat biasa dah tahu. Saya tidak layak untuk awak. <laughs> Betul tak? Ayat tu, copy je ayat tu. Saya bukan perempuan yang cukup baik untuk awak Awak terlalu baik untuk saya Ayat tu kan betul tak Alah standard lah tu Sebenarnya memang kena move on lah Kena buat cara yang baik Ustazah ada pengalaman juga reject <laughs> Tak tak, ada, tak boleh tak boleh cerita kisah lama ni kan Tak apa Tapi memang kena tolak dengan baik Tolak dengan baik sebab kita tak boleh nak menghina perasaan orang kan Perasaan itu tumbuh dengan tanpa disedari. <laughs> Hebat sangat <ke> ayat itu? <laughs> betul lah, Masya Allah. Kamu doa minta dengan Allah, Ya Allah, Ya Latif lembutkanlah hatinya untuk terima dengan baik. Sebab kita takut juga kalau dengan kasar orang tu fras, Nana rasa benci, boleh jadi perkara yang buruk, boleh buat fitnah dan sebagainya. Betul kan? Masya Allah. Jadi bacalah doa sebelum reject tu. Rabbi syrali sadri wa yassili amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi syrahli, ya Allah, lapangkanlah dadaku. Kalau dia marah ke apa, lapangkanlah dadaku. Wa yassili amri, pemudahkan urusanku, ku. urusan nak tolak dia ni. Wa hlul uqdatan min lisani, ya Allah, bukakanlah belenggu yang mengikat pada lidahku. Ya kau kau li agar dia faham apa maksudku. Aku bukan tak suka dia, aku bukan tak benci dia tapi supaya dia faham. Aku nak bagi tumpuan kepada pelajaran ya Allah. Okey, terima kasih. Subhanallah. Okey, soalan seterusnya. Jika sekarang kita dalam perjalanan menuju Allah, sudah tentu banyak sungguh dukaan ke atas kita. Kadang-kadang saya risau, saya tidak mampu meneruskan mujahadah ini. Masya-Allah. Ustazah, Tolong beri sedikit pedoman bagi mereka yang dalam mujahadah Dalam mendekat diri kepada Allah Daripada hamba Allah yang sedang mencari kebahagiaan hakiki oh. <laughs> Ayat tengok ni Orang perempuan memang macam ni kan Memang macam ni memang orang perempuan ni Kau orang lelaki ni kan Kebahagiaan hakiki Okey baiklah Takut dalam mujahadah ni Masya Allah Subhanallah tanda hati kita hidup, kita memang akan rasa berdosa dengan dosa. Maksudnya kita tak lari boleh buat daripada melakukan dosa. Bahkan tak rasa berdosa itu satu doa, dosa. Ustazah share satu doa yang dalam kitab Tarbiatul Aulad oleh Abdullah Nasir Arwan kan. Ada satu zikir yang diajar kepada seorang kanak-kanak dia membesar dengan baik jadi ulama yang besar. Zikir ni diajar masa usia dia 4 di 4 5 tahun macam tu oleh bapa saudara dia. Zikir tu berbunyi Allahumma'ani, Allahushahidi, Allahu syahidi Allahu nazirun alayya tu bahasa Arab bahasa Melayu saja pun tak apa. Tapi kalau boleh hafal bahasa Arab lagi baguslah. Allah bersamaku, Allah melihatku, Allah menjadi saksiku. Ha, kalau kamu nak buat nasyid pun boleh. Allah besar Allah melihatku. Allah besar Allah melihatku. <laughs> Contoh, Usazah cakap tu anak Usazah lah. Yang lelaki tu rok sikit. Allah besar aku, Allah melihat aku. Okey, sebab so, kita minta walaupun dia budak. Tapi itu cara kita menanam akidah. Bila dia sebut selalu Allah bersamaku. Allah melihatku. Sampai pernah satu ketika Ustazah borak dengan anak Ustazah Nama dia Imran. Masa tu dia tak darjah satu. Usazah umur enam tahun macam tu lah. Ha, enam tahun ataupun darjah satu lah. Tujuh tahun kan. Dalam kereta Ustazah tanya. Imran, kalau Umi mati macam mana? Umi jangan risau, Allah bersama Imran. Oh, jawab confident je. Imran, Imran tak sedih ke? Memanglah sedih tapi jangan risau, Allah jaga Imran. Maksudnya dia jawab tu dengan tulus budak kecil kan. Sebab kita dah mula tanam daripada awal Allah bersama dia. Jangan risau Umi, Allah mesti jaga. Allah melihat kita, Allah menjadi saksi kepada kita dalam perjalanan kita mujahadah kita tanam zikir tu jalan pergi ofis pergi ofis pergi kuliah apa kan Allah bersamaku Allah melihatku Allah menjadi saksiku kita dalam masalah susah sedih macam mana walaupun kawan tinggalkan kita telefon mak mak pun tak angkat adik-adik pun tak nak tolong masa tu tertanam dalam hati kita Allah bersama denganku Ketika orang, orang fitnah kita, orang nak jatuhkan kita, orang burukkan kita, Allah jadi saksi, Allah akan bersihkan kita. Sebab kita dah tanam Allah menjadi saksi kita tak perlu kita nak pergi bersihkan diri kita Allah jadi saksi. Cukuplah Allah sebagai saksi kita. Masya-Allah. Itu satu zikir yang sangat hebat. Hari ini yang menyebabkan kita boleh buat maksiat seorang-seorang sebab kita tak rasa Allah bersama dengan kita, betul tak? Ha. Masya-Allah subhanallah. Okey, moga-moga bolehlah sikit jawapan tu ya. Ustazah, soalan saya bagaimana kita nak merawat hati yang berpenyakit seperti riak tu utamanya dalam ibadah. Maksudnya riak tu mengganggu kekhusyukan dalam solat. Masya-Allah. Memang lagi-lagi solat sunat, solat fardu janganlah orang riak semua semayang kot. Betul tak? Lepas semayang, lepas solat isya, uh, solat maghrib tiba-tiba kita bangun. Kebetulan orang lain tak bangun. Bangun tu dengar rasa tak pijak. Tak pijak kapet tu kembang je. Kalau semayang dekat rumah, dekat rumah, dekat hostel, dia laju sikit. Bila semayang, rasa orang tengok, dia punya tertib tu kan. Hmm. Subhanallah. Kadang tu dia tak sedar lepas semayang je sebab sunat. Orang semua tak bangun semua orang tengok pelik. Lagilah dia. Rupanya lepas asar. <laughs> Memang kita akan diuji dengan riak bila buat baik. Itulah mujahadah dia macam ni kan. Membuat sesuatu kerana manusia syirik. Meninggalkan sesuatu kerana manusia riak. Kita hanya boleh meninggalkan sesuatu kerana Allah dan melakukan sesuatu kerana Allah. Saya ulang lagi sekali. Meninggalkan sesuatu ibadah kerana manusia itu riak. Melakukan sesuatu kerana manusia itu syirik. Kalau dia kau saya tak semayang depan orang, dia semayang. Dia syirikkan Allah sebab dia semayang bukan kerana Allah sebab manusia syirik. Tetapi meninggalkan ibadah bila naik nak semayang rasa kembang, rasa buka sepinggan dah ni, setalam dah ni. Bukan rasa mangkuk dah ni. Nak sedekah rasa macam riak. Eh tak apalah. Aku tunggulah aku. Daripada aku sedekah riak, baik aku tak payah sedekah sebab nampak orang sedang tengok. Haa. Jadi dia membatalkan sedekah dia sebab takut riak. Itu riak. Sepatutnya teruskan sedekah. Teruskan solat. Teruskan buat baik. Apa yang kita perlu buat ialah sembelih riak itu dengan istighfar. Itu je yang kita boleh buat. Lepas rasa, sembelih. Ha, Bukan buat gaya. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Sajalah kan malam-malam ni kan. Boleh tak ni? Kamu faham tak? Ada mah yang gelak terlebih kan? Walau tak payah bayar. Memang jenis suka gelak. Apa ni? Sembelih. Sembelih tu dengan isifar. Maksudnya syaitan dah rasa seronok dah tu. Kita riak tu. Dah rasa kembang, rasa macam solehah. jalan pun macam solehah je tu kan. Lagi lagi kita kadang dengan pakaian kita, kita boleh riak betul tak? Pakaian kita rasa kita pakai bagus apa semua, kita pun jalan dengan tunduk rasa riak. Masa tu sembelih perasaan riak asafirullah asafirullah. Syaitan serenda. Ya Allah dia ni elok-elok dah riak. Tiba-tiba dia bakar balik riak itu dengan astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kena selalu main dengan lidah kita. Ustazah, apa pandangan Ustazah kepada pemuda-pemudi zaman sekarang? Dia tahu couple itu salah atau maksiat tapi dia still buat dan bangga bila dia couple. Macam mana nak istiqamah dalam kebaikan? Masya Allah, subhanallah. Okey, couple tu apa hukum couple? Allahu Akbar Haram Ijma ulama Couple <laughs> tu haram Bercinta bercinta Haram juga Habis tu kamu Esok eh, nak kahwin hari ni baru cari ke? Okey kalau kamu tak cari Bakal isteri kamu Di nisi kamu nak cari bila? <laughs> oh lepas kahwin Peliknya lepas kahwin Oh awak bini saya ke? <laughs> Tak, kadang Ustazah, bukanlah Ustazah, sebab Ustazah melalui zaman remaja macam kamu, masa ini si. Soalannya kita kata, bila kita nak cari pasangan, calon, betul tak? Waktu universiti lah. Kalau, oh betul, oh sokong, betul. Malam ni, cari sekarang juga nak cari pasangan cenderung kepada pasangan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman auzubillahi minasyaitanirrajim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah masyaallah firman Allah yang bermaksud dijadikan di antara tanda-tanda kebesaran Allah dijadikan daripada jenis kamu sendiri pasangan yang kamu cenderung kepadanya dan kamu rasa tenang kepadanya dan akan lahirlah kasih sayang dan juga belas kasihan. Ustazah punya ustazah nak cakap bukan mengalakkan couple. Couple ni bila sebut couple maksudnya dilanggar batasan. Dia dating sampai orang boleh cakap dia orang tu couple. Soalannya menghalalkan. Kau tak tahu ke dia tu couple? Boleh tengok perkataan couple tu dia sinonim kepada perbuatan maksiat. Tapi nak sebut kalau cinta ikut sunnah, dia akan ikut fitrah. Maksudnya dia bukan melawan fitrah manusia. Tapi kalau cinta tak ikut sunnah, dia akan jadi fitnah. Faham ya? Jadi sekarang isunya macam mana nak bercinta ikut Macam mana nak bercinta mengikut jalan yang Allah beri. Boleh tak kalau kita kata dilarang bercinta, haram bercinta. Tapi tiba-tiba terjatuh. Ada orang nak jatuh cinta tak jatuh-jatuh. Kesian. Ada orang jatuh cinta, bergolak jatuh, tak ada orang sambut. <laughs> Betul lah. Ni, tengok muka-muka ni ada ni, spesies macam ni kan. Ada yang jatuh cinta buat diri kamu. Ustazah bila masuk, masuk je kepada masuknya ruang untuk lebih serius. Sebelum tu tak ada apa-apa tapi bila dia nak serius saja, bila nak serius... Suami saya bukan belajar sama tempat pun... Tak tahulah... Memang planet yang berbeza lah kan? Uh, apa ni... Dia macam cerita drama... Uh, terlanggar... Jatuh fight... Tertukar fight... <tukar fight> <tukar> tak lagi gitu kan? Okey, lepas tu... Apa ni... Uh, kami jumpa sebelum bertunan dalam dua kali... Tiga kali je... Kali pertama depan pesarah, dalam bilik depan pesarah. Maksudnya nak jumpa tu dalam keadaan yang sangat terkawal. Kau depan pesarah agak-agak boleh borak tak? Tunduk je. Ha. Dia datang daripada jauh. Lepas tu Maksud Ustazah, bila kamu ada urusan perlu jumpa nak bincang, tolong jumpa dengan orang yang kamu akan malu segan untuk bercakap benda yang tak elok. Kemudian masa tu Ustazah buat keputusan nak pergi Mesir daripada guna telefon Ustazah tinggalkan terus telefon. Minta maaf. Kawan-kawan kata kenapa tak buat telefon? Kenapa tak ni telefon? Sebenarnya nak halang daripada berhubung. Tak apa, tak berhubung dengan kawan-kawan. Jangan berhubung dengan dia. Masa tu bertunangkan. Sebab kita akan hadapi masalah sebab apa tak mampu. Tengok kawan-kawan yang memulai ikut yang dah bertunang contoh kan. Lepas tu tunang post telefon. Nak tanya khabar aje, nak tanya tu aja, nak bagi tahu kita memang mungkin tak mampu nak tinggalkan telefon hari ni, betul kan? Tetapi kena kawal sangat sebab inilah yang boleh menghancurkan hubungan tu sepatutnya bersih, suci, boleh jadi kotor, boleh jadi melakukan zina-zina hati, zina mata dan sebagainya. Mesej tengah malam, awak-awak buat apa? Saya tak buat apa-apa. Awak pakai apa? Tak pakai apa-apa. Ustazah baca perbualan ni. Ibu bapa bawa perbualan lucah betul tak? Asalnya tak lucah. Asalnya tanya khabar. Saya kejutkan awak kian mulai malam ni. Sebelum tu tak pernah kian mulai. Tiba-tiba bangun malam tu pukul 2. Awak kian mulai lagi ke? Tanya tengah-tengah tu kan. Awak baca surah apa pula? Masya Allah. Al-Baqarah. <laughs> Betul tak? Contohnya cinta iltirjana, cinta lillahi subhanallah. Ini sangat menipu daya. Sebab itu, kena jaga panggilan. Suami Ustazah bukan puan jaya bukan Ustaz. Dia chemical engineering. Bila masuk je bertunang, Ustazah kata saya panggil awak Ustaz. Dia kata Ustaz, tiba-tiba jadi Ustaz. Sebab saya kena panggil awak dengan panggilan yang tidak boleh timbulkan fitnah. Habis tu kamu nak panggil B, B, B. orang sekarang kan bercerita B, Papa, Mama dah panggil. Nenek, Atuk tak nak pula panggil. <laughs> sayang, Abang, ya Allah panggilan itu layak untuk suami saja. Kalau kamu dah panggil seperti itu, jangan heran depan nikah besok nak suami panggil sayang-sayang kepada orang yang tak nikah. Sebab sebelum nikah dengan kita pun dia panggil. Biarlah panggilan itu memang eksklusif. Confirm betul baru pagi. Nikmatnya maknya lepas nikah masih panggil ustaz nak sebut apa tu a, a, ustaz <laughs> maksudnya kita sangat segan kita buat gap tu sangat tebal kita kena bina gap sebab apa susah sangat nak jaga hati memang perlu pengorbanan nak jaga kesucian orang kata nak nikah bina masjid masjid tak boleh dibina di atas tanah yang haram buat maksiat macam-macam dah lepas tu kita mengharapkan keberkatan lepas nikah ha subhanallah Okey, syukur jazilan. Okey. Oh, lima minit lagi. Terima kasih. Tolong ambil balik surat ni. Okey. Jadi, Ustazah tak sempat nak kupas panjang. Kalau kupas... Betul ni. Itu usaha kamu nak dapat jodoh yang baik, kamu jadi baik. Allah tak akan sia-siakan. Allah tengok. Ya Allah hamba Allah hamba-Ku ini seorang gadis ni, seorang muslimah ni jaga diri dia, jaga aurat dia. Hadiah untuk dia, suami yang soleh. Jangan risau, Allah akan jaga. Ini janji Allah dalam aku, ada yang baik untuk wanita yang baik, wanita yang baik untuk lelaki yang baik. Macam mana nak tahu dia jodoh kita? Dan macam mana nak jaga istilah? Macam mana nak tahu jodoh kita? kamu akan tahu setelah kamu nikah. Oh, inilah jodoh kita. <laughs> Allahu akbar. Memang nampak macam main-main memang betul. Kalau betul nak jawapan dia lepas nikah baru tahu siapa jodoh anda. Cuma itulah jawapan isi khara takut tersilap apa semua betul kan? Allahu akbar. Bahkan kan masa Ustaz ambil keputusan Okey Ustaz Sekarang kita dah bertunang Sebelum tu memang Kalau nak kata tu memang tak ada bercinta lah Sebab benda tu macam jadi Pum Haa macam maksudnya tiba-tiba aje. Adalah okey. Jadi aa, nak nak sebutnya selepas je dah bertunang tu kita terus cakap aa, kita berhenti berhubung sebab saya nak jaga hati. Pasu kata, "Eh, macam mana kalau berhenti berhubung nanti tak kukuhlah hubungan betul tak? Tak tanya khabar." Sebenarnya kita yakin kepada hubungan itu akan kukuh kerana berhubung ataupun hubungan tu kukuh. Jadi janganlah risau kalau betul jodoh kita memang kita akan bersama. Itu sebenarnya kekuatan kita bila kita dah mula masuk dalam perhubungan yang serius. Kita tak berhubung je, kita tak jumpa ke kalau jodoh, jangan risau. Dan siapa yang nak masuk kancah dalam percintaan, kena check. Cukup syarat ni baru boleh bercinta. Solat di awal waktu, panggilan ibu ayah diutamakan. Kemudian boleh aa, boleh jaga aurat. Allah. Kadang kita nak jaga ikhtilat tetapi tunang tu tak faham. Betul tak? Jadi kita ni kita cakap tak boleh berjumpa. Kenapa tak boleh berjumpa? Yelah nanti penyakit hati awak hati awak berpenyakit ke? Saya okey je. Ha macam tu kan. Ada orang dia akan kata kan, "Eh, aku tak leh lah tengok maksiat perempuan macam ni. Hati awak engkau lemah sangat." Itu sebenarnya tanda hati dia hidup. Betul kan? Sebab apa bila tengok dosa dia terus terasa. Bukannya kita rasa aku tengok perempuan okey je, tak ada rasa apa-apa. Kita takut dia terbiasa dengan do dosa. Jadi cerita ni, memang perempuan ni ataupun yang bertanya ni memang kena kuatlah untuk jaga bahagian dia. Tapi yang lelaki tu, contoh. Lelaki bagi mesej. Saya rindulah dekat awak. Kaedahnya jangan balaslah. Ha, ataupun, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Memang kena pandailah, bukan dilayanlah. Kalau awak rindu, saya seribu kali rindu. Ha, nampak tak tu? Jadi memang terpaksa untuk ni. Tapi Ustazah nak tutup dengan soalan yang sangat baik bagaimana nak mimpi jumpa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu ketika, seorang anak murid dia tanya guru dia. Wahai Syekh, bagaimana aku nak mimpi jumpa Rasulullah? Lepas tu, Syekh ni gurunya pun ajar lah. Kamu amalkan sekian, zikir sekian, selawat sekian, berapa jumlah. Insya Allah kamu akan mimpi jumpa Rasulullah. Sebab apa kita tahu, Rasul ada sebut dalam sabdanya. Siapa yang bermimpi bertemu denganku, dia benar-benar bertemu denganku. Maksudnya kalau Rasulullah muncul dalam mimpi itu betul-betul Rasulullah. Syaitan tak boleh menyumpai Rasulullah. Sama ada jelas ataupun tidak, gambaran cahaya saja ataupun tidak. Masya Allah. Sebab tu jawapannya kita tak mimpi lagi jumpa Rasulullah. Jadi sahabat ni kan, anak murid ni tanya. Dia pun buatlah tiga malam betul turut macam, exactly macam gurunya sebut. Lepas tu bila jumpa guru, wahai guru, aku tak mimpi jumpa Rasul aku dah buat apa yang kau suruh. Lepas tu guru dikata kalau macam tu datang rumah aku, tidur rumah aku malam ni. Lepas tu guru dia hidangkan makanan yang masin. Lepas tu diberilah makan, masin makan-makan. Lepas tu tak diberi air. Lepas tu, wahai syek, aku sangat dahaga sebab aku makan makanan yang masin. Kau pergi tidur. Nak nak mimpi jumpa rasuat? Nak nak tidur sekarang. Dia pun tak faham kan? Dia pun tidur. Bila dia tidur, dia bermimpi, dia minum air dengan sangat banyak. Dia minum air, dia mimpikan air. Lepas tu dia bangun tidur, ya. Wahai guru, tak mimpi juga ju, uh, tak tak mimpi juga jumpa Rasulullah. Walaupun guru dah suruh buat macam tu kan. Kamu mimpi apa? Kamu mimpi saya mimpi uh, jumpa air dan minum air yang banyak. Kerana sebelum kamu tidur, kamu ada keinginan yang sangat kuat untuk minum air sebab makan masin tu kan. Akhirnya muncul dalam mimpi kamu air. Jadi walaupun kamu buat amalan, kamu dah selawat, kamu dah buat begini untuk mimpi jumpa Rasulullah, mungkin hati kamu belum cukup kuat keinginan kamu untuk jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Jadi, Ustaz Zakir itulah satu kesimpulan. Ia kembali kepada hak hati. Nak jumpa Rasulullah bukan cukup dengan selawat, bukan cukup dengan tu, perlu membuktikan rasa cinta kepada Rasulullah iaitu mentaati apa yang Rasul suruh. Mungkin selawat dah banyak tapi aurat tak jaga. Mungkin selawat dah banyak nak mimpi jumpa Rasulullah, tapi larangan Rasulullah, ya Rasul larang sekian-sekian ikhtilat, cakap benda yang tak elok, tengok benda tak elok kita tak tinggalkan. Masya-Allah. Ustaz Zakira setakat itulah ya. Ah program, program kita pada malam 10.32 ke 11 ni